di Dubai tu kawasan-kawasan padang pasir. Boleh dikatakan padang jarak pasang tu kukur. Tetapi kerana dasar menaik pelaburan dari luar, menjual tanah untuk pembangunan tanah, bawa masuk investment daripada luar, hari ini Dubai menjadi metropolis yang hebat dan rakyatnya mendapat pendapatan yang tinggi. Kalau dasar Dubai berjaya, kita pun boleh bangunkan tanah. Ini bila kerajaan negeri Johor lulus Forest City, bila tanah itu ditebus, reclaim land, kita jual pada orang luar. Bila dia beli rumah, rumah tu di atas tanah kita. Di mana soal kedaulatan kita terkorban, tuan-tuan? Bukan kita bagi kewarganegaraan. Ini Dr. Mahathir, Tun Mahathir, Tun Yuten Mahathir. Saya gelar dia bukan Tun Mahathir, Yuten Mahathir. Sebab terlalu banyak Yuten, dia buat satu kenyataan palsu, satu fitnah besar sebenarnya pada kerajaan negeri Johor dan pada kerajaan Malaysia. Kononnya kita nak bagi kewarganegaraan pada mereka. Mereka ni warga negara China, ekonomi dunia yang terbesar. Mereka kaya raya. Mereka tak ada hajat nak jadi warga negara Malaysia. Kalau jadi bawah program My Second Home pun, dia tak dapat kewarganegaraan. Dia dapat hak duduk di Malaysia saja, tinggal di Malaysia. Bila tinggal Malaysia, dia belanja duit di Malaysia, dia buat keluarga di Malaysia, dia datang 3-4 bulan di Malaysia. Siapa untung, tuan-tuan? Kita untung.